Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina nabiyyina habibina Muhammad wa alihi wasallam. Allah فتحنا أبواب الخيرات وافتحنا باب العلم وباب الجنة. اللهم فقهنا في الدين وعلم التأويل. اللهم رزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا يا رزاق يا رزاق يا رزاق. Alhamdulillah kita bersyukur dapat meneruskan telah kitab-kitab ulama, kitab tulisan ulama yang terdahulu dah terbukti dan buktikan jihad mereka, dakwah mereka, tarbiyah mereka hingga akhir hayat. Hari ini kita masih bincang kitab Hikam peninggalan almarhum Al-Allamah Imam Ahmad bin Hajar As-Sakandari. Dan hari ini kita masuk kepada hikmah yang ke-55. Yang ke-55 yang matanya berbunyi An-nuru lahu al-kashfu wal-basiratu laha al-hukm wal-qalbu lahu al-iqbal wal-idbar. An-nur cahaya, lahu al-kashf dia baginya al-kashfu, al-basirah baginya al-hukm, al-qalbu baginya iqbal wal-idbar. Itu kalimah-kalimah yang meringkas, pendek dan padat. An-nur lahu kashfu, cahaya memiliki kashf, pembuka. Basirah, dan mata hati pula memiliki hikmah, membuat keputusan. Dan al-qalbu, hati, memiliki penerimaan atau penolakan. Hanya 3 kalimat yang perlu dibahas, boleh bincang, boleh didalami, dan difahami. Nur, al-basirah, dan qalbun. Nur jelas, semua orang tahu, bahasa Arab yang tadi melayukan pun nur, cahaya. Basirah ini mungkin jarang digunakan. Basar, kalam, kita hafal sebelum itu basar melihat. Basirah tentunya maknanya lebih dalam, bukan basar dengan penglihatan mata. Basirah dalam mata hati. Al-qalbun juga jelas. Qalbun yang kita makan qalb yang kita taqallab. Namun qalbun kita bincang ini bukan qalbun kabirun, hati ketul fizikal itu. Qalbun ini maksud qalbun yataqallab, qalbun nuraniyun, yang untuk rohi, yang tak dapat dilihat di mata kepala. Cuba kita bincang satu persatu. Al-kashfu. Ini dah bincang minggu lepas dalam membincang hikmah yang ke-54. Kita ulang semula peneguhan. Dan sememangnya pun semua kita hikam ini, daripada awal hikmahnya sampai kepada akhirnya, membesarnya berkait dengan satu sama lain. Al-kashfu daripada bahasa Arab yang dimaksudkan sebagai mengangkat daripada sesuatu apa yang menutupnya atau melindunginya. Sebenarnya contohkan tudung saji misalnya, kita tidak angkat, kita nampaklah lauk paut ataupun kuih dalam itu. Satu yang gelap diberikan cahaya melihat, al-kashf. Satu dinding dibuka dindingnya, ditutup dibuka pintunya, itu kashfun. Di antara makna kashfun yang paling mudah difahami oleh orang awam seperti kita seperti saya. Manakala dalam Kamus Dewan pula menyebutkan tadi dalam kitab lisan Arab, Kamus Dewan menyebutkan penyingkapan rahsia alam gaib dari pandangan mata hati. Ada lebih jelas, lebih mudah dipahami. Kamus Dewan. Penyingkapan rahsia alam gaib yang tak dapat dilihat oleh mata hati. Alam gaib
bukan maksud alam ghaib yang rahsianya hanya Allah yang mengetahui. Tapi ada benda-benda yang dapat dilihat oleh mata hati, Allah anugerah pada orang tertentu. Yang syarat tertentu. Mana dalam mu'jam mustalahat pula menyebutkan mengangkat atau terangkat hijab roh jasmani dengan yang tidak mungkin mendapatinya berdasarkan panca indera zahir. Mata jelas, telinga pun jelas pendengarannya, tapi tak dapat menerokai alam ghaib. Yang Allah yang sebahagian diizinkan Allah Taala untuk dapat dilihat, dapat diketahui kewujudannya, keberadaannya. Kashful itu menghilang kesamaran. Ini pun kita ulang-ulangi lagi. Kashful menghilang kesamaran. Terlihat kegelapan. Nampak kepalsuan. Nyata keburukan. Terang kebusukan. Itu kashful ni. Yang samar-samar dengan ada kashful ni dapat melihat yang jelas. Yang samar-samar. Al-halalu bainun. Al-haramu bainun. Bainuma umurum mustabihat. Itu juga di antara maksud kesamaran. Maka sebab itu orang-orang yang punya kasyaf, Allah anugerah kepadanya. Alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha. Qad aflaha wa qad khaba man dassaha. Alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah tunjukkan ilham mereka mana yang fujur, mana taqwa. Mana yang kotor, mana yang tidak baik, pada yang mana yang baik. Qad man zakkaha, berjaya mereka membersihkannya. Bersihkan hati dari kekotoran. Qad khaba man dassa, dan rugilah orang yang mengotorinya. Tetap berkait dengan hati. Yang kasyaf ini, hati mereka bersih, hati mereka suci, bercahaya, berkilat, dan sebagainya, menyebabkan mereka tidak ada yang kesamaran, melainkan semua dijelaskan. Tidak ada yang gelap, melainkan diterangkan, melihat yang jelas perkara yang baik atau buruk, benda dan sebagainya. Yang palsu dapat dilihat. Hatta makanan. Terbuat cerita ulama-ulama dahulu. Dia tak tahu sangat benda halal atau haram. Tapi dengan hidayah Allah, mentaufiq Allah, dan kasyaf Allah bagi, dia mengelakkan benda-benda yang haram. Mana benda syubhat sekalipun. Tapi tidak untuk orang lain, untuk dia sendiri. Atau benda-benda mata hati ini, untuk dia sendiri, bukan untuk orang lain. Nyata keburukannya, terang kebusukannya. Namun semua ini kasyaf ini untuk diri sendiri. Kalau dia nampak seorang tu memang asi, dia tak boleh menghukum dengan mata hatinya. Seorang tu mencuri, merompak, dia tak boleh menghukum dengan mata hatinya. Itu melakukan mata kepala, pembuatan zahir. Seorang yang berzina masanya, dia tahu dengan mata hatinya, perasaannya, tidak boleh menghukum. Kerana itu akan bawa fitnah lebih besar. Ini hebatnya, Masya Allah, siapa punya kasyaf ini, bukan benda ialah, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dalam konteks zaman yang penuh dengan pancaroba, penuh dengan muslihat, penuh dengan syubhat ini, kita amat-amat memerlukan hidayah. Petunjuk Allah Ta'ala supaya dapat mengilhamkan kepada kita yang terbaik. Termasuk memilih pemimpin. Pemimpin yang berbagai-bagai corak, warna sebagainya. Zahirnya begitu dan begini. Namun kita mohon Allah tunjuk kita yang terbaik. Supaya kita dapat memilih yang terbaik dengan yang terbaik. Basirah juga ada kaitan. Iaitu melihat yang sejati dari yang palsu. Membedakan yang benar dan yang salah. Memisahkan nyata dan yang samar. Dengan yang baik. Bukan yang buruk. Sebenarnya minuman yang madu daripada yang racun. Masih berkait dengan syah juga. Minta Allah beri ilham, beri petunjuk, beri hidayah, beri taufik, kesedaran kepadanya mana yang baik, mana yang buruk, mana yang ma'ruf, mana yang munkar. Kalau kita melihat orang-orang yang nampaknya ilmunya hebat, amalnya hebat, tapi membuat perkara maksiat. Bukan sebarang maksiat, benda-benda haram yang jelas. Kabair, kerana mereka tidak punya basirah, tidak berkasyaf. Punca berhati yang kotor. Hati kotor berpunca daripada makan yang haram, minum yang haram, perbuatan yang haram, pergaulan yang haram, penglibatan yang haram dan sebagainya. Maka hati mereka buta. Maka elakkan semua itu.
Maka Nabi SAW mengajak umat dengan SWT, Qul hadhi sabili adu ilallah ala basirah ana wa man ittaba'ani. Subhanallah wa ma ana musyrikin. Kalam basirah itu. Hadhi sabili, ini jalanku. Jalan Islam. Aku mengajak kamu kepada basirah. Ini basirah. Maknanya melihat yang benar itu benar. Yang salah itu salah. Yang kotor itu kotor. Yang najis itu najis. Yang bersih itu bersih. Membuang segala kepalsuan. Jelas, nyata dan terang. Mana yang hak itu. Aku mengajak itu. Tidak ada yang samar-samar. Tidak ada yang syubhat. Subhanallah. Ama ana musyrikin. Mesti Allah Ta'ala, aku tidak pada orang musyrik. Dalam surah Al-Isra Yusuf 8. Berkaitan sangat dengan kash dan dengan basirah. Hati ini terpulang pada hati sama ada menerima atau menolak. Mengambil atau meninggalkannya. Semua yang kita lihat. Semua yang kita dengar. Semua yang kita alami. Semua yang dan sebagainya. Hatinya lah. Mengambil atau menolaknya. Hatilah yang menentukan sikap. Menerima atau menolak. Hati yang mukmin, hati yang bersih, hati yang suci, insya-Allah tentunya menerima yang bersih, yang suci. Hati yang kotor, maka hati ini suka berkekotoran. Ada kata-kata hikmah, tak salah pada Imam Basri, Hasan Basri. Tidak keluar daripada mulut seorang perkataan yang baik, yang indah, yang berhikmah, melainkan hati yang bersih, suci. Dan keluar dari mulut orang yang berkata kotor, perkataan lucah, perkataan yang jijik, maki hamun, yang datang hati yang kotor. Seperti buah-buah. Yang saya sebut sebelum ini pun, buah cemada, buah nangka, buah durian, yang busuk dari luar itu tentunya dalam juga busuk. Yang wangi dari luarnya, insya-Allah dalam juga wangi. Insya-Allah Ta'ala. Manusia tertipu oleh dunia. Terlena dengan buayannya. Takjub dengan keindahannya. Terpesona dengan sajiannya. Enak dan lazat dengan sentuhannya. Semua ini berlaku karena tumpulnya dan butanya basirah. Tapi tidak kepada mereka yang mengalami kasyaf dan hidup basirahnya. Ini kita pohon kepada Allah Ta'ala. Jangan sampai hati ini mati. Jangan sampai hati ini buta. Jangan sampai ini yang menyeleweng, tersasar daripada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita perlu kasyaf, kita perlu basirah dalam hati yang suci. Qalbun nuraniyun, yang bersih, suci. Ini punya tarbiyah ruhiyah yang berpanjangan. Tarbiyah ruhiyah yang berupa zikrullah. Tarbiyah ruhiyah yang berupa menjelma ilmu. Tarbiyah ruhiyah yang bersama pejuang-pejuang dan para pendakwah yang ikhlas. Tarbiyah ruhiyah perlu pada contoh teladan baik daripada kawan-kawan neraka dan guru-guru dan contoh tertinggi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh terbaik daripada mengasingkan diri pada orang-orang bermaksiat. Pada kazab, pembohong, penipu, pengkhianat. Melainkan bersama mereka untuk mengajak mereka kepada agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita ulangi lagi yang minggu lepas. Jangan lupa bahawa syarat menerima kasyaf ini. Pastikan ulama tidak menerima kasyaf kecuali menepati kitab. Ini key-nya, dia punya kunci besarnya ialah biar sehebat mana orang pada pandang mata kita, keajaiban yang berlaku, yang dilakukan, orang sakit sentuh sembuh misalnya, terbang di udara atau boleh menguasai bintang-bintang buas, atau seumpamanya, jangan terus menerimanya. Lihat, apakah amalannya itu bersesuaian, selari dengan Al-Quran dan Sunnah. Jika dia seorang yang melanggar perintah Allah, sekecil-kecil sekalipun, maka dia takkan dapat kasyaf dan basirah dari Allah SWT. Maka sebab itu lihat dulu. Ini ketegasan ulama-ulama dalam menjalani kehidupan dan ibadah mesti menepati Quran Sunnah. Sekarang ada melihat orang guru-guru tarikat misalnya. Tidaklah semua tarikat, sebahagian kecilnya saja insya-Allah.
keajaiban yang berlaku. Tidak tidur semalaman, beberapa hari misalnya. Menyelam di air beberapa jam. Berjalan atas air di musim banjir. Mengangkat benda berat dengan kodrat dua tangannya sendiri. Hebat dan hebat, Masya Allah. Lihat bagaimana kehidupannya, pakaiannya, pergaulannya, percakapannya, pertuturannya. Apakah sama dengan Quran Sunnah? Maka jika sama mati, moga-moga itu nama waliullah. Moga-moga orang itu mendapat kasyaf dan firasat Allah Ta'ala. Daripada nur Allah Ta'ala. Jika amalannya bertangan dengan syariat. Dengan Quran Sunnah mereka itu. Keajaban itu berlaku. Dengan Allah Ta'ala dengan sihir. Bekerjasama dengan syaitan. Ataupun pada jin-jin jahat. Atau makhluk-makhluk jahat. Wal'iyahzubillah. Quran menyebut. Fastajabna lahu fakashafna ma'abihi min turrin. Fatainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min andina zikra lil alamin. Kami perkenankan doa permohonannya. Lalu kami hapuskan penyakit yang menimpanya. Serta kami kurniakan kepadanya, keluarganya. Dengan seganda lagi ramai. Sebagai satu rahmat dari kami. Dan sebagai satu peringatan bagi orang-orang yang taat kepada kami. Supaya bersabar dan mendapat balasan baik. Ya. Saya nak sebut sini soal kesabaran. Soal ketekunan. Soal istiqamah. Soal yakin dan tawakal kepada Allah Ta'ala. Ini kisah Nabi Ayub alaihissalam. Ya Allah deritai dia. Allah cuba dia, Allah uji dengan penyakit yang berat. Yang agak lama. Saya dikatakan dia ditinggal dekat keluarga. Kematian bidang ternaknya yang banyak. Dan mati atau rosaknya tanaman-tanamannya itu. Maka dengan kesabarannya, dengan tawakalannya, dan doanya tidak berputus, fakashafna ma bimin turrin. Allah lepaskan dia. Allah hapuskan penyakit. Ini namanya kasyaf. Walaupun tidak kaitan sangat dengan hati, tapi memang berkait secara tidak langsung bahawa keyakinan dia pada kuasa Allah Ta'ala. Kesabaran dia menunggu balasan Allah Ta'ala. Dan redanya dengan apa Allah keinginan, maka fakashafna ma bimin turrin. Kisah awalnya Nabi Ayub ni disebut dalam Quran dalam surah Al-Anbiya 83 sebelumnya, iaitu Ayub iznada rabbahu anni mas'inul dhur antamur rahimin. Dan Nabi Ayub tidak mohon ya Rabb, aku minta sekian tidak. Nabi merayu ya Ayub iznada rabbahu, dia mengadu pada Tuhannya. Mengadu pada Tuhannya. Bahawa dia menerima ujian daripada sikit penyakit. Dan muji Allah, anta arhamar rahimin. Engkau Tuhan yang arhamar rahimin, pengasih dan penyayang. Fastajabna lahu, Allah makbulkan doanya. Ya. Kita sekarang dalam keadaan dunia yang porak-poranda, yang kacau bilau, yang segalanya rosak. Maka mengadulah pada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah makbulkan fakashafna ma bimin dhurrin, insya-Allah taala. Pemimpin-pemimpin yang cinta dunia, yang merebut kuasa, yang mencari laba dunia, maka kita mohonlah Allah mawalli umurna. Allah berikan kepada kami pemimpin yang baik dengan yang terbaik, dan jangan memberikan pemimpin jahat dengan orang-orang yang jahat itu ya Allah. Diminta kepada Allah. InsyaAllah Allah makbul. Fastajabna lahu. Nabi Ayub sakit sekarang. Cuma nak peringatkan juga bahawa kisah Nabi Ayub masyhur sangat dalam kitab-kitab lama, dalam kitab Surah Al-Anbiya. Namun tulisannya agak melampau, berlebihan, di mana menyebutkan bahawa Nabi Ayub ini sakitnya hingga mencacatkan kemanusiaan, busuk dan semua. Tidak. Itu melebih-lebih. Itu melampau-lampau. Nabi sakit seperti biasa, tapi tidak mencacatkan kemanusiaan. Apalagi kenabian. Itu jadi yang pertama kita ingat ayat ni surah Al-Anbiya pada awal 83 lagi menceritakan tentang Nabi Ayub mengadu, merayu, merintih kepada Allah Taala, menyebut keadaan sekarang itu. Dan Allah menjawab, fastajabna lahu fakashafna. Ini makna kasyaf. Kita lihat lagi dalam ayat yang lain, la rajamnahu fakashafna ma bihi min dhurrin lajju fi tu'yanim ya'mahun. Sehingga kami menaruh belas kasihan kepada mereka.
Dan kami hapuskan kesusahan yang menimpa mereka. Nescaya mereka akan tetap terus meraba-raba dalam kesesatan mereka yang melampau batas. Ini kasyafna lagi. Yang bermaksud menghapuskan kesusahan. Dan yang saya berkata juga. Akan kunta fi ghaflatin min hadha fakasyafna anka ghita'aka fabasarka al-yawma hadida. Sungguh kamu dahulu lalai tentang peristiwa ini. Maka kami singkapkan, tutup yang menutupi matamu sehingga kelihatanmu pada hari itu sangat tajam. Fakasyafna anka ghita'aka. Ini sebahagian ulama menggunakan untuk dibaca dengan mendapat barakahnya supaya mata terang melihat ayat Allah. Ada juga digunakan. Harap tidak salahnya memberkat ya Allah, berkat ayat yang kubaca ini, supaya Allah memberikan kecerahan pada mataku untuk membaca ayat-ayatmu, untuk menghadirkan keajaiban ciptaanmu ya Allah. Qad kunta fi min hadha fakasyafna anka ghita'aka fabasaraka basira. Basaraka ini bukan basara, itu basara melihat dengan tajam, melihat alam ini dengan pertama yakin bahawa Allah Khaliq, Allah itu Ar-Razik, sebagai Tuhan, Allah Ghani, Allah Qadir. Semua sifat-sifat itu akan datang apabila mata hati terbuka, dengan berpandu mata kepala dan basirah akan datang. Sungguhnya kami dahulu lalai tentang persoalan itu. Saya sebenarnya tinggal dulu dan kami singkapkan tutup yang menutupi matamu sehingga penglihatanmu pada hari tajam betul, basirah. Ya hadid ni maksud besi, maknanya ketajaman melihat pandang mata itu. Itulah kita pohon bangsa supaya mata kepala ia dapat melihat dengan baik dan mata hati lebih baik untuk melihat keajaiban Allah Taala, kebenaran dan membezakan hak dan batil, membezakan di antara syubhat dan seumpamanya. Maka tidak dapat melainkan kita berdoa. Allah perintahkan, ud'uni astajib lakum. Minta padaku, aku tunaikan. Allah janji, Allah tidak menyalahi janji. La yukhliful mi'ad. Allah suruh kita minta. Ud'uni. Ayat wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu idza da'an fastajibu li wal yu'minu bi amri syudun. Sumber ayat perintah supaya kita berdoa minta. Di antara doa yang kita perlu minta, yang tuntut kita minta, dan kita pun kita minta Allah, Allahumma arina haqqa warzuqna ittiba'ah warina batila warzuqna ijtinabah. Ini saya ulangi lagi. Ulangan lagi. Ya, kita yakin sebati bahawa kita dituntut berdoa. Di antara berdoa yang kita dituntut selain berdoa ampun dosa, mendapat rahmat banyak, inilah kunci doa itu. Allahumma arina haqqa warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkan kami kebenaran itu sebagai kebenaran dan rezekikan kami untuk mengikutinya. Warna batila warzuqna ijtinabah. Dan tunjukkan kami pula kebatilan itu kebatilan dan rezekikan kami untuk menjauhinya. Lebih utama dalam konteks sekarang, konteks hari ini, kita dekat dengan pilihan raya umum yang ke-15 ini, PRU 15 ini, terlalu berkecamuk pemimpin. Dalam satu kawasan parlimen misalnya ada sampai 5, 6, 7, 8, 9, 10 calon. Sampai sebab keliru nak pilih yang mana. Itu yang baik, ini yang baik, ini jahat berbagai-bagai. Allahumma ya Allah. Arina haqqa warzuqna ittiba'ah. Tunjuk kami benar itu benar. Contoh-contoh baik, contoh berkualiti, imannya, takwanya, akhlaknya, budinya, pergaulannya, dan sebagainya. Haqqa. Warzuqna ittiba'ah, tunjuk je kami ikuti. Kami pilih kalau konteks pemimpin. Batila, tunjuk kami mana batil itu batil. Dan tunjukkan kami rezekikan benar untuk menjauhinya. Ya benar, banyak orang merungut. Memang susah untuk pilih pemimpin. Dulu tidak payah satu orang. Kita kenal betul sekarang ni. Entah siapa, dari mana datangnya. Bagaimana ada yang banyak yang palsu, banyak yang berlakon, sebagainya. Mengatakan itu, pakai ini warna-warna ini. Maka Allah penentunya. Allahumma arina haqqa warzuqna ittiba'ah. Wal batila warzuqna ijtinabah. Doakan dan doa. Susah untuk berbahasa Arabnya. Susah nak sebut. Susah nak hafal. Mungkin tak betul. Mungkin mak dimaafkan. Tapi kalau tidak mau bahasa Arab juga dimelayukan. Atau bahasa yang kita fahami sendiri. Ya Allah, tunjukkanlah kami kebenaran itu satu kebenaran.
dan sekiranya kami jalan untuk mengikutinya. Menunjukkan kami kebatilan itu satu kebatilan dan sekiranya kami untuk menjauhinya. Konteks pemimpin yang tunjukkan pemimpin yang baik. Khair, yang terbaik. Bukan yang buruk. Kalau sebab itu dia buat kebaikan yang baik, yang itu soal dia. Tapi zahirnya, lahirnya, firasat kita, hidayah Allah kita, basrah kita, dia baik. Pilih yang terbaik. Kita menjawab pada Allah Ta'ala nanti. Kalau sengaja pilih yang tidak baik. Maka sebab itu ini juga. Dan ada kaitan dengan masa depan umat. Ada kaitan dengan batun taibah dan sebagainya. Dan ini ayat juga kita ingat berkita kait dengan apa yang kita bincang sekarang. Afman syarallah sadrahu lil Islam bahwa ala nurin min rabbih. Fa'il qasi quluba min zikrillah ulaika fi dhalal mubin. Jika demikian adalah orang-orang yang telah dilapangkan Allah Ta'ala dadanya untuk menerima Islam. Lalu dia tetap berada dalam cahaya Allah. Ya Allah Ta'ala. Sama seperti orang yang ditutup mata hatinya dengan selaput kederhakaan. Maka kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang keras membatu hatinya. Daripada menerima peringatan yang diberikan. Maka demikian keadaannya adalah dalam kesesatan nyata. Hidayah Allah Ta'ala tidak. Semestinya dia itu orang alim, orang yang abid, orang yang faqih. Terkadang orang yang alim, yang abid, yang faqih, lihatnya baik itu belum tentu lagi. Saya senantiasa menyebut contoh besar dalam Quran. Bang ambil Bang Umrah ini. Bukan sebarang manusia. Doanya makbul. Masyhur semua orang tahu. Semua orang tahu dia makbul doanya. Tapi akhirnya matinya kalb. Di binatang. Dan anjing itu. Dan matinya menjala lidah di anjing. Kenapa? Karena dia menyimpang daripada perintah Allah. Dia mendoakan keburukan kepada orang baik. Nabi Musa bukan sebarang manusia. Nabi Allah, Rasulullah. Dia doakan kehakmasan pada Musa. Maka akhirnya dia mati dalam hutan si binatang. Binatang itu sebab kalb yalhas. Peringatan pada pemimpin. Pemimpin ulama-ulama. Pemimpin umat. Jangan berlakon. Jangan berlakon dengan pakaianmu. Dengan ucapanmu. Dengan kata-kata hikmahmu. Sedang hatimu kotor. Dengan segala dosa. Dan pembohongan. Penipuan. Pengkhianatan. Kamu akan jumpa Allah Ta'ala. Kita semua jumpa Allah Ta'ala. Dan di sana kita ada hisab. In khairan fa khairan. In syarran fa syarran. Jika baik amal kita. Baik insyaAllah. Balasannya. Dari sebaliknya. Buruk balasannya. Tidak pilihan lain pada masyarakat yang akan nanti. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Satu golongan ke syurga, biar kamu mengejar dunia ini yang sementara, pangkat sementara ini, tapi akhirnya kamu dinerakakan kerana kemaksiatan yang lakukan. Bukan kita merakakan, Allah merakakan jika sekiranya perbuatan amalan itu bertentangan tentang Allah Ta'ala. Namun kita sentiasa mohon Allah Ta'ala supaya Allah mengampuni dosa kita dan semua umat Islam khususnya. Dan beri hidayah mereka yang belum Islam lagi. Kerana selamat. Untuk selamatkan surga Allah luas. Tidak ada kuota. Beberapa ribu, berjuta, berbilion. Tidak. Allah punya surga itu luas. Wasi'ah. Maka semua layak masuk surga. Nabi sebutkan. Kullu umati. Yarkhulunnya. Semua umat layak masuk surga. Illa man aba mereka tidak mahu. Orang bertanya, ya Rasulullah. Ada yang tidak mahu? Man ata'ani dakhal jannah. Man asan faqad aba. Saya mentaatiku masuk surga. Dan siapa menderhaka aku dia. Tidak mahu ke syurga. Maka kita mohon Allah supaya kita diberi hidayah. Supaya kita menerima Islam sebagai ad-din. Secara hidup. Lahir dan batin. Juga ayat berkaitan. فَمَنْ يُرِدْ اللَّهَ أَيَّهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ مَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصْعَدُ فِي السَّمَاءِ كَذَا يَجْعَلُ اللَّهُ الرِّجْسَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ. Boleh kita membacanya dan ulang-ulang makna insya-Allah. Itulah saya untuk peringatan diri yang dhaif ini juga pada semua yang mau mendengar yang mengambil peringatan dan pengajaran padanya. Yang penting sekali bahawa kita tidak cukup dengan menjaga mata kepala yang terang yang jelas, tapi mata hati mesti dijaga. Mata hati dijaga dengan zikrullah yang berterusan, muhasabah yang berterusan, bersama ilmu ikhlas yang berjuangkan Allah Ta'ala, bersama para fuqaha, bersama para da'i, bersama para orang-orang yang baik, yang ikhlas dalam menjaga agama Allah Ta'ala. Jauh daripada bergaul sama dengan orang yang asi, yang mujrim, yang jahat, yang fasik, yang
menderhaka Allah Taala dan juga membuat fitnah dan seumpamanya. Aku qauli hadza, astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.